Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini daripada Menteri Kewangan Tengku Zafrul. Menerusi laman FB rasmi Tengku Zafrul, minggu lepas, saya bersama-sama wakil dari Agensi Pembangunan Ekonomi Seni Budaya ataupun Cendana dan Yayasan Sam Darby YSD telah ke Pasar Raya Lotus untuk bertemu dengan beberapa penggiat seni tempatan untuk menyampaikan baucer program bantuan makanan penggiat seni. Industri seni tanah air adalah antara industri yang amat terjejas ekoran cabaran pandemik COVID-19. Untuk meringankan beban mereka, kerajaan telah memperkenalkan program ini di bawah program rangkaian tindak balas bencana GLC dan GLIC GDRN bernilai RM25 juta di bawah package Permai sebagai kesinambungan program yang diperkenalkan oleh Cendana semasa PKP 1.0 pada Mei 2020. Sejak Jun 2021, sejumlah 1.500 permohonan dari segi golongan masyarakat seni dan budaya telah diluluskan untuk mendapatkan baucer runcit RM160 bujang dan RM220 untuk keluarga. Saya harap bantuan ini akan dapat meringankan beban mereka yang masih terjejas. Keadaan akan kembali pulih dalam sedikit masa lagi dengan adanya kerjasama erat pelbagai pihak. Menang bersama, berikut merupakan kenyataan terkini daripada Menteri Kewangan Tengku Zafrul, Kementerian Kewangan, menerusi laman FB rasmi Tengku Zafrul.